<coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Okey. Waalaikumsalam te. Terima kasih T. Te. Fatimah Ayub. Tolong share ya eh. Tolong share. Terima kasih, terima kasih semua. Waalaikumsalam. Eh, Fatimah Ayub Okay, T Eh, we okay, T? Eh, we okay ke? Terima kasih Siti Fatimah Ali Okay, terima kasih Terima kasih semua Alhamdulillah, Alhamdulillah Wan. <tuh> uh, saya nak, oh jelas dari Kajang. Eh? Okey Wan. Muhammad Al-Amin. Okey. InsyaAllah, insyaAllah. Waalaikumsalam. <tuh> Alhamdulillah, Siti Fatima Ali. Okey, suara okey ya. Eh, Evi okey ya. Alhamdulillah. Uh, saya nak dapat respon tu sikit saja lagi untuk saya meneruskan. oh kata komunik, jelas. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih banyak, Maria. Maria Muhammad. Okey. Yanti. Yeah, Okey, Ti. Terima kasih banyak. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabi surahli sodri wa yassirli amri wa hlul uqdatan min lisani yaqaul qawli بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji-pujian adalah hak milik Allah sekian alam ini. Alhamdulillah. Kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala. Di pagi Jumaat ini sekali lagi. Allah bangunkan kita, eh? Allah masih berikan nafas kepada kita untuk kita bernafas pada hari ini. Alhamdulillah. Apakah untuk hari ini ataupun sampai esok atau lusa, Wallahu alam. kita tak pasti ya. Eh? Yang pasti, kematian akan datang menjemput kita bila-bila masa sahaja. Yang penting juga ialah kita bersiap sedia untuk menemui Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah muslimin muslimat semua hari ini hari Jumaat penghulu kepada segala hari. Saya berkuliah adalah anjuran muslimat daripada surah An-Nur fasa 3 fasa 3A ya eh, Bandar Seremban Selatan. Alhamdulillah. Terima kasih kepada pihak pengurusan Surah An-Nur atas ruang-ruang yang diberikan kepada saya eh, Orang kata apa, paling kurang sekali sebulan. Masya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ya. Begitu juga, terima kasih banyak-banyak pada sahabat-sahabat yang berada di dalam talian pada pagi ini. Iaitu ramai saya dah nampaknya ya, tadi. Sebahagiannya saya dah sebutnya. Radiah Syarif tak sebut lagi. Mama Yashim, Umi Rukia. Nampak ada Win juga. Uh, juga uh, Jamalah Mutiara ya yeah. uh, alhamdulillah alhamdulillah Wani Yahya Anita Dalib uh, dan Radia Sharif ya yeah. Eda ya yeah. uh, tadi dah nampak lupa Zainal Abdul Rahman Zaleha Zainal alhamdulillah ya yeah. ya yeah. alhamdulillah mesti mesti semua sebelum saya bercakap panjang saya takut saya terlupa jangan lupa ya yeah. infak dana kita untuk surah An-Nur fasa 3A supaya kita dapat melaksanakan program-program yang berfaedah buat kita semua. Sebab saya tahu Surah An-Nur banyak program-program buat kita muslimin-muslimat semua. Kebanyakan sebahagian besarnya adalah secara talian online. jadi mudah kita berada di mana-mana, kita boleh ya, kita boleh bersama, kita boleh menonton bersama masya-Allah masya-Allah. Terima kasih daun keladi dan insya-Allah lain kali bagi peluang lagi pada kami semua untuk bersama-sama di dalam kuliah online yang dianjurkan oleh pihak Surah An-Nur. Okey, infak di pagi Jumaat sudah tentulah ganjaran pahalanya lebih besar sebab hari ini adalah adalah hari Jumaat penghulu segala hari. Okey, Nuriza Wahab, Anita Dalip, saya nampak hmm, siapa eh? Siti Atika tadi lupa Siti. Ah Alhamdulillah. Okey, okey. Terima kasih banyak ya. Mama Yahashim. Okey, kita saya saya pakai buku yang berkaitan dengan akhlak seorang muslim yang telah dikemaskini ya dalam bahasa Malaysia iaitu penulis ataupun penulisan ini adalah Imam Ahmad eh, Muhammad Al-Ghazali buat panduan kita yang mudah sangat sikit eh insya-Allah mudah-mudahan. Okey muslimin muslimat semua apa khabar? Mudah-mudahan insya-Allah semuanya sihat-sihat belaka. Insya-Allah ya kita doakan mudah-mudahan kita dan juga sahabat-sahabat kita dan juga negara kita berada dalam keadaan yang aman, bahagia dan sentosa. Ya. Okey, kita sambung yang berkaitan dengan jujur ya. Dan jujur adalah merupakan sifat yang sangat-sangat dituntut oleh Islam kepada kita. Ya, sebab itulah ya. Nabi Muhammad sallam memiliki sifat yang amanah, jujur, eh, dan merupakan sifat yang wajib bagi para nabi dan rasul. Eh. Alhamdulillah, mudah-mudahan insya Allah dengan adanya sifat yang jujur ini, maka baik-baiklah baik, dia di kita. Jadi kita sambung eh. dalam satu hadis, Nabi telah ber bersabda yang bermaksud sumpah palsu dalam jual beli mungkin dapat membuat barang dagangan menjadi laku tetapi perkara itu akan menghilangkan mata pencarian. Hadis riwayat Ahmad bin Hanbal. Ya, ingatlah musim muslimat semua termasuk saya juga bahawasanya dalam perniagaan bukan saja perniagaan lah ya dalam hal-hal yang lain tapi berkaitan dengan bab jual beli khususnya jangan ada sumpah yang palsu ya jangan ada sebab dengan dikatakan kata nabi bila ada sumpah yang palsu melariskan dagangan tetapi perkara ini menghilangkan mata pencarian. Jadi apa guna ya kita kata laku tapi hilang mata pencarian ya? Eh? Sebab bila kita tak jujur itu merupakan larangan dan tegahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka rezeki kita tidak berkat. Bila rezeki kita tidak berkat, banyak mana pun tak cukup ya? Eh? zai zamri okey ya eh? ramai pembeli yang kurang pengetahuan dan pengalaman menerima harga yang ditawarkan oleh penjual kerana mudah mempercayai apa yang dikatakan oleh penjual betul lah kan ha, kita ni oh, apa kalau penjual tu sebut harga macam tu kita tak banyak tawar lebih-lebih lebih lagi orang di sekitar Selangor KL eh memang tak tawar dah ya eh? kalau tengok barang tu rasa berkenan terus ambil ya ya Allah ya Allah ya padahalnya sebenarnya hak kita sebagai pembeli kita berhak untuk menawar untuk nak claim kalau barang dia tidak elok ya ha, jadi hak tawar menawar hak pembeli soal penjual nak bagi tak nak bagi tidak ada masalah sekarang ni semua barang macam supermarket belaka supermarket supermarket harga dia tetap kan ha, mall tetap tapi sebenarnya tempat-tempat lain tu tidak tetap. Kita boleh pasir sempat boleh menawar lagi. Boleh tawar sayur, boleh tawar ikan, boleh tawar harga ayam. Hmm, tak ada dah. Tak ada dah orang nak menawar. Beli aja, tahu bayar duit aja. Betul dah, Siti Aisyah, Radia Syarif, tahu bayar aja. Orang kata buat oh, kira-kira 50. Bayar kita 50. Dalam hati je yeah, ke? Raizah Awang, aa, Siti Antika, betul kan T, kita beli barang tak tanya harga, tapi nak kata boleh kurang sikit, boleh kurang sikit je tanyanya padahalnya. Tanggungjawab kita ataupun orang kata apa, uh, uh, Apa uh, nak kata bukan peranan, ya, peranan boleh, tanggungjawab kita boleh, iaitu kita berhak, hak kita, yes. Hak kita, kita boleh tawar-menawar harga yang kita nak beli. Kita suka, kita ambil. Kita tak suka, kita tak ambil. Tapi tak jadi macam tu ya Naimah. Sarah Mak Taha, orang kat sini rasa barang tu beli aja. Bila orang letak harga berapa beli aja, bayar aja. Kadang-kadang kan sebab kita ni memang tak ada pengetahuan. Apa harga yang ditawarkan oleh penjual, kita akan bayar saja. Kita nak tawar pula, Dah macam percaya... Pasar Raya dah usaha... Betul, Raisa... <guruh> Rafi'ah Ismail Adi... Sangat betul... Ha? Kita dah rasa apa-apa... Bayar je dah... Padahalnya... Pasar Raya... lah Kita dah tahu dah... Memang kalau kita tawar Pelik benar tak? Kan? Kalau kita tawar Barang-barang di Pasar Raya tu... Memang pelik... Tapi orang sekarang sama dah... Jadi sama dah... Kedai runcik ke... Kedai sayur ke... Kedai ikan ke... Kalau kita tawar Orang kat belakang kita... Tengok kita... Ha. Orang ni apa hal dah. Bayar je lah. Ha, kan. Kita pun buat juga lah. Betul tak Jamalia? Buat act aje. Ha, aku pun ada duit macam Kamu orang juga. Ha, kita ada kuasa membeli. Boleh tawar menawa Kuasa. Betul lah. Ha, itu lebih tepat. Eh? Ha, jadi kita ni kadang-kadang nak tawar takut orang kata apa pula. Padahalnya itulah hak kita dalam tawar menawa. Sebenarnya barang di apa, pasar raya sekalipun. Sebenarnya kita boleh tawar. Walaupun orang bagi tak bagi tu cerita lain. Betul tak? Tapi tak pernah kita buat. Kalau beli barang ma makanan, malu nak tawar. Lebih-lebih lagi barang makanan nak tawar. Taklah tawar kan? Ha, kalau kata ikan berapa sekok? RM5 dia kata tak? Tak boleh kurang ke? Safiyah Rashid, saya rasa orang tak tawar. Kedek tak makan lagi tak tawar dah. Kadang-kadang bila sikap kita sebagai pengguna, ya sebagai pembeli, kita beli aja menyebabkan penjual akan naik harga ikut suka dia tak? Yalah mungkin kita kata tak semua penjual begitu. Dia kata barang mahal lah. Memanglah kita pun tahu barang mahal. Tapi kadang-kadang tak sepatutnya. Alhamdulillah nampak sahabat kita Mek Hafsa ada bersama kita. InsyaAllah kita harap kita doakan. Mudah-mudahan Mek sihat. InsyaAllah ya terus sihat dan dapat bersama-sama dengan kita di dalam kuliah ya eh, online insyaallah mek okey muslimin muslimat semua jadi insyaallah kita sebagai pengguna sebagai pembeli kita ada hak untuk tawar menawar harga barang hajah fazilia fazila hajah fazila zaliha okey ya eh. dia kata ramai pembeli yang kurang pengetahuan dan pengalaman menerima harga yang ditawarkan oleh penjual kerana mudah mempercayai apa yang dikatakan oleh penjual maka beruntunglah bila penjual bertemu pembeli seperti itu yang mana tidak menggunakan kesempatan untuk mengahut keuntungannya maka beruntunglah bila penjual bertemu pembeli seperti itu maksudnya tidak eh, tidak uh, mengadakan uh, sumpah palsu ya yeah? okay. jadi dia kata di sini yang tidak mengambil kesempatan uh, seperti bertemu pembeli seperti yang mana tidak menggunakan kesempatan untuk mengaut keuntungan ya eh? Zurainah Ju sebenarnya Maryam Sar Sarbani, bini Naima Zurainah Ju uh, macam saya katakan tadi lah ya eh? sikap kita sikap ambil mudah ya eh? ha. dan satu lagi sikap malu tak bertempat sebab nak tawa malu Orang mesti akan kata bila kita tawar menawar harga barang keterlaluan. ya eh? Kita akan tengok, orang pakat tengok kita. Ha, nak beli, belilah. Tak nak beli, sudahlah Tak payah duk tawar-tawar banyak. Ha, ha, kan? Tambah lagi kalau <tosok> kalau saya berbelanja di, Sub, di Shah Alam, di Subang Jaya. Macam itulah. Ya? Eh? Ha, maknanya ambil, ambil, ambil. ambil. Ha. dia kira, bagi tahu harga, bayar je. Bagi tahu harga, bayar je harga ayam walaupun tepat harga dah ditetapkan eh harga ceiling dia ditetapkan tapi berbeza di antara satu pasar dengan satu pasar yang lain Zaliha Zaira Abdul Aziz kalau harga tetap maknanya sepatutnya tidak akan berlaku perbezaan di kedai-kedai mana pun sekalipun Nah, ha, tu okey papa agak uzur sikit sakit leher tapi pagi ni dah pergi jamaah, berjamaah di masjid. Alhamdulillah. Syukur. Sebenarnya bila pergi masjid, meh? sihat kita ni. <laughs> Okey. Eh? Seterusnya kita tengok lagi. Rasulullah SAW bersabda. "Kaburat khiyanatun. Antu haditha akhaka haditha. Huwa laka musaddikun. Wa anta lahu kazibun. Rawahul Bukhari. Kaburat. Betapa besarnya khianat apabila engkau mengatakan sesuatu kepada saudaramu di mana dia mempercayaimu padahal engkau berkata bohong kepadanya. Kaburat khianatun antu haditha akhaka haditha huwa laka musaddikun wa antalahu kazibun. Besar khianat apabila Engkau mengatakan sesuatu kepada saudaraku di mana dia mempercayaimu padahal engkau berkata bohong kepadanya. Ya Allah, ya dahsyat sebenarnya kalau kita mengetahui. Ya. Sangat besar dosa bila kita mengkhianati kepada orang yang kita, orang yang percayakan kita ya padahal engkau berkata bohong kepadanya mudah-mudahan insya-Allah muslimin muslimat semua jangan ada bohong walaupun sedikit ya kita ni sikit-sikit tak apa ustazah bohong sikit tak apa banyak tak boleh sikit pun samalah tak boleh berlaku dalam Islam ya okey ayah kata hadir bonda baru nak ke klinik insyaallah mudah-mudahan sahabat kita ayah ya selamat di perjalanan dan juga insyaallah apa ni sabar dalam menghadapi, segala kesakitan yang bakal ditempuhi hari ini macam-macam ya ayah tak apa dah biasa kan tanda Allah sayangkan kita sebab itu Allah beri kita sakit ya sahabat-sahabat kita yang di luar sana kalau sakit sabar-sabar banyak-banyak jangan mengeluh jangan merintih pasti Allah janjikan pahala buat kita ya okay ke okay. hmm bohong apatah lagi banyak bohong ya eh? orang berniaga kadang-kadang minta maaf lah bohong tu ah biasa ya tak barang tak sedap mana cakap sedap kita beli ya Allah yang paling dahsyat lagi barang tu basi kalau makanan eh Akbar takut kita dikira sebagai pengkhianat kita cakap bagus tapi tak bagus kita cakap manis tapi masam ya ha, janganlah ya Allah mudah-mudahan tak padan kita kau keuntungan yang sedikit tapi ruginya sangat besar khususnya rugi kita di hari kiamat nanti di mana kita berbohong maka tempatnya di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala Jangan jadikan bohong sebagai satu perkara yang sudah biasa. Dah selesa dah. Tak berbohong. Rasa tak sedap. Ya? Rasulullah SAW juga bersabda yang bermaksud tidak dihalalkan bagi seorang Muslim menjual barang dagangan yang diketahuinya cacat kecuali apabila dia telah memberitahukannya terlebih dahulu kepada pembeli. Ha, tu, eh, kalau cantiklah ya eh? Rasulullah menyebut pada kita sebagai seorang penjual tidak halal bagi kita untuk menyembunyikan Ya, kecacatan yang ada pada barang dagangan kita. Cakap, tak apa. Orang tak nak beli, tidak ada masalah. Mesti demi semua ya. Saya ingat so, apa ulama yang hebat ya. Saya lupa ya. Ha, di mana ya, bila barang dia cacat, dia beri pesan kepada uh, uh, pekerja dia uh, jual barang ni sebanyak 200 sebab dia cacat. Sebab so, barang ni ada yang tak ilu, ada kecacatan dia ya. Jadi bila datang pembeli, penjual dia, penjual dia tak jujur, cakap 400, ya. Eh? Maka orang yang membeli tu merasakan 400 tu pun masih murah lagi. Ha, dia pun terus ambil barang dan dia meninggalkan majlis itu. Bila balik uh, apa ni? So, alim, uh, seorang ulama ini bila dia tanya mana barang yang telah yang tadi, ha, maka jawab penjual pembelinya penjualnya telah dia jual. Mana berapa harganya? 400. Kenapa kamu jual 400? Aku dah cakap 200. Sebab barang itu ada kecacatan. Cari siapa yang membeli barang tu. Ya Allah. Ya. Sehingga dapat berjumpa dan mengembalikan balik duit tu. Pembeli tu kata tak apa. Dia bersetuju bayar dengan harga 400. Sebab dia rasa murah barang tu. Allahu Akbar. Tengok ya. Mereka ni saling. Ya. Maksudnya masing-masing jujur. Pembeli jujur. Penjual juga jujur. Kalau macam inilah berlaku dalam masyarakat kita masya-Allah. Tidak ada tipu menipu, tidak ada bohong-membohong dalam kehidupan ya. Tidak ada ya mengaut keuntungan yang sesuka hati ya. Ha kerana orang-orang berhajatkan barang-barang kita. Khususnya kalau musim ada saja nak naik harga barang maka adalah berlaku sorokkan barang. Dalam Islam haram hukumnya kita sorok barang menunggu untuk menjual dengan harga yang tinggi. Okey, saya nampak ada Masli berada dengan kita. Okey. <tuh> Ibnu Abi Aufa meriwayatkan sebagai berikut, ya. Innal ladhina eh. yashtaruna ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqalahum ulaika la khalak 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 Surah Al-Imran ayat khalak ayat khalak Surah Al-Imran ayat khalak 77 khalak Okey. khalak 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 Sesungguhnya orang-orang yang mengutamakan keuntungan dunia yang sedikit dengan menolak janji Allah dan mencabuli sumpah mereka mereka tidak akan mendapat bahagian yang baik pada hari akhirat dan Allah tidak akan berkata-kata dengan mereka dan tidak akan memandang kepada mereka pada hari kiamat dan tidak akan membersihkan mereka dari dosa dan mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya Allahu akbar muslimin muslimat semua ya. Saya baca sekali lagi di mana Allah mem mem mengingatkan kita memberi amaran kepada kita ya. Sesungguhnya orang-orang yang mengutamakan keuntungan dunia yang sedikit sikit saja keuntungan dunia berbanding dengan keuntungan akhirat Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar ya. Tapi manusia ni dia ya, nampak hak sikit itulah ya dapat tipu orang sikit pun dah rasa seronok sangat dah puan hindun okey ya jadi dia kata Allah kata apa sesungguhnya orang-orang yang mengutamakan keuntungan dunia yang sedikit dengan menolak janji Allah dan mencabuli sumpah mereka mereka tidak akan mendapat bahagian yang baik pada hari akhirat daripada Allah. Allahuakbar. Sangat ruginya kita ya. Okey. Zaitun. Zaitun Cik Arifin okay eh. dan dia kata apa lagi dahsyatnya kalau kita berbohong ya eh, kalau kita berdusta ha, ataupun kita uh, apa ni mengutamakan keuntungan dunia semata-mata tanpa mengira dosa dan pahala yang ber beratnya Allah tidak akan berkata-kata dengan mereka ini Allah tak akan berkata-kata Allah tak akan memandang kepada mereka pada hari kiamat dan tidak akan membersihkan dosa mereka pada hari kiamat dan mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Allahu Akbar ya. Mus Musaimah Lim, Rafi'ah Ismayadi. Okey ya. Uh, Okey, Masli. Jadi nak cerita kepada kita ya bahawasanya perniagaan ataupun yang tidak kira orang berniagalah kita nampak kita di sini bercerita, ber, ber, bercerita tentang orang yang berniaga ya mesti mesti macam tapi maksudnya kalaulah kita bercakap bohong Mengutamakan keuntungan yang sedikit saja kita sanggup berbohong kita sanggup berdusta. kita sanggup tipu timbangan ya sebab untungnya sikit saja kalau kata dia tipu timbangan Takkanlah dia boleh tipu sampai setengah kilo. Betul tak? Ha, Paling-paling kalau kata sekilo, dia boleh tipu berapa? 100 pound. Ya? Yeah. Ha. Pun kalau banyak sangat, pembeli dapat rasa. Betul tak? Tapi nak ceritanya, walaupun kita kurangkan sedikit timbangan untung orang yang menjual tak besar sangatnya pun barangkali sen saja dari seginilah kalau kalau timba emas memanglah kalau sikit pun mahal harga dia kan tapi kalau sekat barang-barang biasa begini tak beza sangatnya pun eh tetapi bila kita berdusta kita menipu kes saniza ya munira ya wani yahya eh? Ha, jadi benda untungnya sikit tapi kita akan rugi di hari kiamat. Apa yang rugi? Allah tak pandang kita. Allah tak nak bercakap dengan kita. Allah tak ampunkan dosa kita. Maka kita akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siti Mazira, Azima Kamarudin. Ya. Yeah. Baru saya ingat pagi ini dengan Azima ya. Yeah. Tak tahu pula terindu pula dengan Azima, masya-Allah. <laughs> Okey ya. Yeah. Okey. Ruginya Allah tak pandang kita. Ruginya Allah tak nak bercakap dengan kita. Ruginya bila Allah tak ampunkan dosa-dosa kita. Siapa yang boleh ampunkan dosa kita, muslimin, muslimat semua? Tidak ada. Kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, muslimin, muslimat semua. Okey, muslimin, muslimat semua. Nak pahala besar, ha, yang banyak, berkali ganda, infaklah kita. Khususnya hari Jumaat. Infaklah dalam tabung surah An-Nur insyaAllah mudah-mudahan eh, kita dapat eh, ganjaran pahala daripada Allah subhanahu wa ta'ala bahkan eh, kita dapat juga keuntungan kita dapat bersama-sama dalam program Surah An-Nur khususnya kuliah-kuliah eh, agama Zainab Mahmud Sa Shaniza Masa Raiza okay. dan kalau kita tengok dalam ayat yang lain eh, memberikan kesaksian palsu juga adalah termasuk melakukan pembohongan yang paling tercela. Dalam memberi kesaksian, seorang Muslim wajib menyatakan perkara yang benar. Dilarang mereka memberi kesaksian palsu semata-mata untuk menyelamatkan keluarga atau saudara maranya. Allah Akbar. Selain daripada berbohong di dalam perniagaan, menipu dalam timbangan, termasuk juga orang yang memberi Saksian palsu, ya. Ha. Antika kata rindu nak jumpa boleh antika antika tak jauh boleh jumpa insyaallah, ya. Zaleha, ya. Jadi termasuk juga orang-orang yang memberi akuan palsu ataupun sumpah ataupun saksi sebagai saksi yang palsu sebab nak menyelamatkan diri keluarga dan saudara maranya. Cuba tengok, ya sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebut dalam surah An-Nisa ayat 135. Ya, itu apa Allah kata? Ya ayyuhallazina amanu kunu qawamin bil qist. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawamin bil qist syuhada alillah walau ala anfusikum أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيما أو فق... إن, إن يكن غنيا أو فقيرا فالله... فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلو وإن تلو أو تؤردوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا okay. Wahai orang beriman, hendaklah kamu menjadikan orang-orang yang sentiasa menegakkan keadilan, lagi menjadi saksi yang menerangkan kebenaran. Karena Allah, karena Allah, sekalipun terhadap diri kamu sendiri atau ibu bapa dari dan kaum kerabat kamu. Kalaulah orang yang mendidakwa itu kaya ataupun miskin, maka janganlah kamu terhalang daripada menjadi saksi yang memperkatakan kebenaran disebabkan kamu bertimbang rasa. Allahu Akbar. Ya. Jangan. Jangan sekali-kali. Ya. Ha, kalau sekalipun perkara itu berlaku ini sama ada pada orang kaya atau pada orang miskin janganlah kamu terhalang daripada menjadi saksi yang memperkatakan kebenaran disebabkan kamu bimbang rasa bertimbang rasa kerana Allah lebih bertimbang rasa kepada keduanya oleh itu janganlah kamu turutkan hawa nafsu supaya kamu tidak menyelewen daripada keadilan dan jika kamu memutarbalikkan keterangan ataupun enggang daripada menjadi saksi maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan ya Allahuakbar ya muslimin muslimat semua Allah Allah m -m mengharap Allah nak sangat kita ya sentiasa menegakkan keadilan ya ha, dan menjadi saksi yang tidak menipu ha, sebab dapat pahala besar kita menjadi saksi ya sebab kalau kita menolak daripada menjadi saksi tak boleh juga sebab kalau kita yang kita yang melihat kemungkaran ke kita lihat uh, perkara buruk itu berlaku di hadapan mata kita dan sekiranya ada orang yang zalim didakwa maka kita dikenaki menjadi saksi oh kita kena jadi saksi kita tak nak menjadi saksi disebabkan perkara itu berlaku pada keluarga kita ke pada anak-anak kita ke saudara mara kita maka ini adalah merupakan satu kesalahan itu. Dan jika kamu memutar belikkan keterangan ataupun enggan daripada menjadi saksi, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Allahu Akbar, muslimin muslimat semua ya. Kadang benda tu tak besar sangat ya. Nah, tapi kerana kita nak jaga diri, kita takut. Yalah, kalau, kalau kita jadi saksi kan nanti kita Ha, ada kaitan dengan si A, si pulan, si Tiba-tiba, kalau kita jadi saksi, maka menyebabkan hilang ke, eh, dari segi kepercayaan dia kepada kita, hilang ke dari segi sumbangan dia selama ini kepada kita, maka kita pun saya tak ada, saya takut, saya tak nak jadi saksi, saya tak berani nak kata apa, saya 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 tak nak, ha, kan, ramai juga, saya tak nak, saya tak nak terlibat, saya tak nak terlibat, walaupun saya tahu. Tak boleh macam tu kan. Ha, kita kena tampil untuk memberi, untuk menjadi saksi. Ya? Eh? Apa Aziz Ramli? Jumpa. Oh, tu dia bulan satu. Ayah, jumpa kat mana tu? Ha, tahu dah. Rafi'ah Awan Hamad. Okey. Ya? Eh? Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud. Mahukah kalian aku beritahu tentang dosa yang paling besar? Diulang tiga kali. Kami menyahut benar wahai Rasulullah. Baginda melanjutkan, "Menyungutkan Allah, durhaka terhadap ibu bapa dan membunuh manusia." Pada masa itu baginda melihat sebatang tongkat kemudian baginda duduk. Lalu menyambung ucapannya, "Demikian juga kata-kata, kata-kata palsu dan kesaksian palsu." Baginda mengulang-ulang ucapan itu sehingga kami mengharapkan baginda diam. Ya. Eh? Maknanya setelah bagi tahu apa ya? Mahukah kalian aku beritahu tentang dosa yang paling besar? Diulangi tiga kali. Kami menyahut benar wahai Rasulullah. Baginda melanjutkan, pertama menyungutkan Allah, kedua durhaka terhadap ibu bapa dan membunuh manusia. Ha. Pada masa itu baginda melihat sebatang tongkat kemudian baginda duduk lalu menyambung ucapannya. Demikian juga kata-katanya, demikian kata-kata palsu dan kesaksian palsu. Baginda mengulang-ulang ucapan itu sehingga kami mengharapkan baginda diam. Ya Allah, wakbar ya, muslimin-muslimat semua. Perkara-perkara macam ni, ialah susah nak cakap ya. Ha, tapi Allah dah mengingatkan. Eh, Rasulullah dah mengingatkan pada kita. Diulang-ulangnya, jangan syirik pada Allah. Jangan durhaka pada mak bapak. Jangan membunuh manusia. Ha, di samping itu, Rasulullah ulang-ulang-ulang lagi tentang jangan kita menjadi apa, berkata kata-kata yang palsu dan juga menjadi saksi yang palsu. Ya, yeah? ha, tu elakkan. Mudah-mudahan muslimin muslimat semuanya, ialah kita ni payah nak cakap ya sebab benda berdusta tu dah jadi perkara yang biasa ha ya jadi harap-harap sangatlah kita ubah diri kita ya kita ubah kita tukar cara hidup kita yang dulu berbohong ya walaupun sikit kita berbohong sama ada dalam bisnes sama ada dalam perjanjian sama ada dalam persahabatan sama ada kita dalam kehidupan kita suami isteri ya Fizah Ismail. Okey. Rasulullah SAW benar-benar mengindahkan segala perkataan yang pernah baginda ucap dan menghargai setiap perkataan yang baginda dengar. Sebelum sebelum Rasulullah SAW diangkat menjadi Nabi dan Rasul, baginda punya akhlak yang baik. Eh? Maknanya, sifat Rasulullah SAW ini bila dia bercakap, dia akan cari bahasa yang sangat indah. Ya, sangat cantik ya ha, dan beginda juga menghargai setiap perkataan yang beginda dengar dia cakap benda yang baik dan dia menghargai setiap perkataan yang benar ya yang sampai ya kepada telinga dia ha, sebelum Rasulullah diangkat menjadi nabi dan rasul lagi bagi punya akhlak yang baik ya ha, Abdullah bin Al-Hamsa meriwayatkan pengalamannya dengan Rasulullah SAW sebagai berikut. Ya, sebelum Rasulullah SAW dilantik menjadi nabi, aku pernah menjual sesuatu kepadanya. Dalam jual beli ada sisa yang belum terbayar. Aku berjanji akan datang menghantarkan ke tempat Baginda. Tapi aku terlupa. Selepas tiga hari berlalu, barulah aku ingat. Kemudian aku segera datang untuk menemui Baginda. Maka aku melihat Rasulullah SAW telah ada di tempat itu. Baginda menegur, "Wahai Abdullah, engkau telah menyukarkan aku. Lihatlah aku menunggu di sini sejak tiga hari yang lalu." Allahu Akbar, ya, meski-meski maksum semua, ya. Maknanya Rasulullah SAW ni dia tetap menepati janji, ya. Aku berjanji akan menghantarkan ke tempat baginda. Maksudnya uh, sebelum Nabi dilantik menjadi uh, rasul, ya. Yeah, Nabi, eh, dia waktu menjadi Nabi, aku menjadi pernah menjual sesuatu kepadanya dalam jual beli ada sisa yang belum terbayar. Eh? Ha. Aku berjanji akan datang menghantarkan ke tempat baginda tempat Aku terlupa. Tetapi aku terlupa. Tiga hari Rasulullah menunggu. Hari-hari dia menunggu. Tapi Abdullah terus. Tapi Abdullah terlupa. Tapi ha, Rasulullah kata Rasulullah datang hari-hari dan Rasulullah menegur. Wahai Abdullah engkau telah menyukarkan aku. Lihatlah, aku menunggu di sini sejak tiga hari yang lalu. Kita kalau cakap terlupa, biasa je. Betul tak? Maaf, sorry terlupa. Padahal tak terlupa pun. Ha, ini Abdullah dia benar-benar terlupa. Tetapi, bila cakap macam tu, seolah tak nak maksudnya. Ha, tak nak untuk kita mungkir janji. Seboleh-bolehnya, cuba. ya Tidak mungkir janji dan ialah lupa susah nak cakap. Tapi kadang-kadang, kita tak lupa pun. Kita cakap, kita lupa. Betul tak Mama Ya Kadang-kadang, ya. Eh, jika ada dalam dalam kuliah ini, ya. Yeah. Terima kasih, Ida. Akak ada dalam kuliah ini. Cuma, tak beri komen saja. <laughs> Yalah, ya. Eh? Kadang-kadang tak beri komen tu, handphone tak boleh beri komen. Komen dah. Haa, ah, tu. Ya. Eh, Allah, durhaka pada ibu bapa. Jangan bunuh manusia. Haa kata-kata palsu dan saksian palsu. Mudah-mudahan. Terima kasih sahabat yang telah tulis balik komen apa tu. Uh, uh, kata, kata apa? Hadis Rasulullah SAW. Maksud hadis Rasulullah SAW. Okey. Okey, Umi Buat-buat lupa. Betul kan? Kadang-kadang, macam mana -kadang, nak cakap ni ya? Kalau dia tanya cakap mana? Alah, cakap lupa je. Allah, wakbar. Ya? Hmm. Banyak tu benda-benda dulu tu kita buat kan? Ha uh, kita yalah. Ha uh, kita rasa macam kecil aja salah tu. Ya, padahal kita memang tak lupa pun. Alah cakap je kau lupa. Aku tak lupa pun tapi alah buat-buat lupa je. Ha cakap aja kau lupa. Mana dia tahu kita kau lupa ke tak lupa? Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Ya. Eh? Ha. Baginda menunggu tempatnya sesuai dengan perjanjian yang telah dibuat oleh kedua belah pihak. Pada masa Rasulullah masih hidup, baginda pernah berjanji kepada Jabir bin Abdullah hendak memberikan sebahagian daripada wang yang akan diterima oleh Baitul Mal dari Bahrain. Tetapi baginda wafat sebelum menunaikan janjinya. Setelah masa berlalu, Khalifah Abu Bakar al-Siddiq menerima wang daripada Bahrain. Ketika itu Khalifah Abu Bakar berseru mengingatkan kaum muslimin Barang siapa pernah berjanji dengan Rasulullah, maka datanglah kepada kami. Ha, ya? Maknanya, berjanji, cakap lupa je. Tapi, dah cakap bohong kan? Ya, betul, Mek. Ya? Ha, macam, uh, ni perkara yang dah saya dah pernah sebut sebelum ini. Ya? Macam kita kata apa? Uh, cakap ke anak, Mama, ya? Eh? Ha, nanti beli toy je... Ya... Nanti petang mama beli... Jangan risau mama beli... Ya ma... Ya... Ha, itu pun dah dusta... Kalau kita tak tuna, Itu kita telah... Berdusta dengan... Anak kita... Kita berdusta dengan anak-anak kecil ni... Biasa je... Dah... Cakap nak bagi gula-gula... Tapi tak ada gula-gula... Ha, datang sini... Ha, makcik ada gula-gula... Tapi tak ada pun... Kita nak cubik budak tu je... Nak cubik pipi dia tembam... Suka kan... Contohnya lah... Ya... Yeah. Ha, budak tu tengok aja. Mak cik ni janji nak bagi gula-gula, tak bagi. Esok-esok macam tu lah juga dia pun kita ajar dia supaya berdusta, ya. Okey. Seterusnya Allah telah berfirman, "Wa zkur fil kitabi Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulannabiyya." Surah Maryam ayat yang ke 55 eh yeah? no oh, sorry ayat yang ke-54 eh yeah? okey dan bacakanlah wahai Muhammad di dalam kitab al-Quran ini perihal Nabi Ismail sesungguhnya dia adalah benar menepati janji dan adalah ia seorang rasul lagi berpangkat nabi eh yeah? azimah waniyah <laughs> ya yeah? okey jom kita teruskan Allah SWT menyebut dalam Al-Quran akhlak Nabi Ismail AS merupakan petunjuk betapa pentingnya janji. Nabi Ismail AS orang yang sangat setia kepada janji. Semasa baginda menyerahkan diri kepada ayahnya untuk disembelih atas perintah Allah, pada masa itu beliau berkata kepada ayahnya Nabi Ibrahim AS, Satajiduni insya'allahu minas sabirin. Surah As-Saffat ayat 102 ya. Strategi dunia insya-Allah Allahu so insya-Allah humin sabirin Insya-Allah ayah akan mendapati daku orang-orang yang sabar ya. Jangan risau ya. Ha, kalau itulah perintah Allah SWT, maka ayahnya supaya ayahnya tunaikan insya-Allah dia menjadi orang yang sabar. Ya Allah, musim ini musim mak semua ya. Tak tak terfikir, tak terjangkau ya. Kita ni tak akan sanggup lah untuk melakukan perkara begitu ya. Siti Antika, ya. Okey. Ada ada masa lagi. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Oh sorry. Ha, tadi as-Saffat ayat 102. Yang ni pun surah surah tu ayat tu lagi ha, surah as-safat juga ya yeah, iaitu qul <tuh> ya bunayya inni arafil manami anni azbahuka fanzur maza tara ah betul baru-baru sambu dia satajiduni insyaallah minas sabirin Ya, yeah? wahai Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim berkata, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahawa aku akan menyembelihmu. Maka fikirkanlah apa pendapatmu. Maka jawab Nabi Allah Ismail senang aja. Sataji duni insya-Allah minas sabirin. Insya-Allah ayah akan mendapati daku orang-orang yang sabar. Allahu akbar ya. Yeah? Tak, tak adalah ya. Yeah? tak terjangkau oleh akal kita ya perkara-perkara yang macam ni ya Allah tak tak akan terfikirlah pada kita bahawasanya nak Allahu akbar ya kalau perintah Allah sekalipun ya untuk nak bunuh anak sendiri wal iazbillah tak ada sebab itu Allah minta Allah gantikan dengan kibas ya Allahu akbar ya kata maznah Allahu sanggupkah kita tak tak akan sanggup lah Allah minta ganti Allah ganti dengan kibas ya. Yeah? Dan sebab itu kita diminta dituntut secara orang kata apa uh, fardu fardu apa sunat muakkad iaitu melaksanakan ibadat korban setiap tahun ya. Yeah? Ha, dengan menyembelih seekor kambing ataupun seekor lembu dibahagikan kepada tujuh bahagian. Mampu ambil seekor lembu, tak mampu ambil satu bahagian semata-mata ya. Yeah? Ha, jadi kita ni Allahuakbar nak buat korban pun masih sayang lagi masih berkira-kira lagi eh ha mahal ustaz tak apa kita berkorban korban dia tak akan sebanding dari segi apa in, apa tak tak seimbang macam mana satin dengan apa yang akan kita dapat ya eh? kita korban rm 600 ringgit kita dekat dalam Mungkin tak banyaknya pun jangan kira macam tu kita nak pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala eh apa zurai naju tak apa ya eh? tak ada masalah ya eh? tak ada masalah okey juga boleh eh boleh terus boleh eh okey mesti mesti kita teruskan kita masih ada masa lagi di mana hebatnya kedua-dua ayahnya Nabi Allah Ibrahim, anaknya Nabi Allah Ismail, dua-dua sama hebat. Ya? Yeah? Sama-sama tidak ada masalah pada Allah mereka sanggup lakukan segala-galanya. Segala perintah Allah mereka sanggup lakukan. Kalau kita ni hak kecil pun kadang-kadang tak sanggup untuk melakukannya. Dengan duit, sayangnya duit kita dengan duitnya. Yeah? Ha, jadi janganlah insya-Allah ya. Eh, setiap setiap apa pengorbanan yang kita buat pasti ada balasan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ada orang yang berdusta untuk menyelamatkan diri daripada kesalahan yang dia lakukannya. Orang seperti ini mesti berterus terang dan mengakui kesalahan serta menyesal dengan sikap mereka. Betul, ya. Eh. Nazar, eh, kalau kita buat salah kita akan menyesal. Kita mengaku atas dosa dan kesalahan kita. Ya? Tak apa, kita dihukum di dunia ni tak berat sangat lagi. Tak, walaupun di penjara sekalipun, sakat di penjara, masih ada, kita masih boleh hidup lagi. Masih ada orang boleh makan kat kita, masih lagi ada orang boleh bantu kita. Bukan, ha. tapi kalau di akhirat, dosa apa ni, azab Allah di atas pendustaan kita, perbuatan khianat kita, ya, yeah? maka tidak ada tolak bandanya dari segi azab Allah Subhanahu wa taala. Tidak terperi sakitnya. Allahu akbar. Ya, sebab itulah jangan buat salah. Itu dah nombor satu. Yang kedua, ha, kalau buat salah, mengaku aja yang kita telah bersalah tak apa ya manusia tak ampun tu tak kisah tapi yang paling penting Allah akan ampunkan dosa kita hukum Allah tak tertanggung rasanya apa kata Jamaliah kata tak tertanggung nanti kita di hari kiamat disebabkan nak menyelamatkan diri kita di dunia nak selamatkan keluarga kita daripada rasa aib dan sebagainya maka kita tak mengaku langsung kesalahan-kesalahan kita ya tak apa sahabat-sahabat kalau kita buat salah, kena di penjara pun, nak buat macam mana? Kita akui. Tapi kalau kita tak buat salah, tidak ada masalah. Ya, yeah? ha, Betul tak, Munira? Ha, bila buat salah, mengaku aja. Ya, yeah? Tidak nak menyindir pada siapa-siapa. Tapi kita bercakap pada diri kita yang lemah ini. Lemah ini, ya. Yeah? Ha, takut nanti. Bila buat salah, kata orang lain pula yang salah. Tuduh orang tu, tuduh orang ni. Wal-iyazubillah, ya. Yeah? Rasulullah S.A.W pernah bersabda Taharrus so, thaharrus sadaqa wa in ra'aitum annal annal hal kata fi fa in fihi najadu. najatu taharrus sadaqa tahad ha, taharrus sadaqa wa in ra'aitum an annal haq annal hal kata fi fa in fihi fa in fihi fa in fihi an najatu Rawahu ab, Abi Rawahu Ibnu Abi Dunya. Taklah kalian tetap berkata benar sekalipun menghadapi bahaya. Sebab di dalam kata-kata yang benar terdapat keselamatan. Nah, tengok tu ya. Berkata benarlah sekalipun menghadapi bahaya. Ataupun kita selalu kata dalam pepatah kita, berkata benarlah sekalipun pahit. So di Hud, ya, berkata benarlah sekalipun pahit. Ah ha, yang kita, itu pepatah kita. Naklah kalian tetap berkata benar sekalipun menghadapi bahaya. Sebab di dalam kata-kata yang benar terdapat keselamatan. Allahu Akbar. Ya. Tak ada orang nak bercakap benar dengan mudah. Ya. Takut di ya, di di di, asap di dunia ini. Padahalnya asap di dunia ini ringan saja berbanding dengan azab di hadap di, di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala Rafi'ah Ismayadi okey Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, Iza kazabal abdu taba'adal maliku anhu mailan min minnat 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 ni man jaa idza kadzaba abdu taba'ada al maliku anhu mailan min nat ni man jaa rawahu tirmizi pada saat seorang hamba Allah berdusta Malaikat menjauhkan diri dari hamba itu kerana tidak mahu mencium bau busuk yang datang daripada kedustaannya. Allahu Akbar. Sabariah, eh? Zaliha Zainal. Maknanya, uh, ya, yeah, Zaliha kata, banyakkan salat taubat. Yeah? Nabi Nabi cerita pada kita. Yeah? Pada saat seorang hamba itu berdusta, malaikat menjauhkan diri daripada hamba itu. Kenapa? Kerana tak mau mencium bau busuk yang datang daripada kedustaannya. Akbar. kalaulah perkara ini terzahirkanlah ya di pada manusia sekarang ini, bila cakap bohong saja keluar bau busuk, bila cakap bohong, memang ke bau busuk apa keluar bau busuk daripada bohong dia tu? Bohong tu menjadikan bau bau tu busuk disebabkan berdohok ber, apa ber, berdusta. Allahuakbar ramai orang menjauhi kita disebabkan kita dusta ya. Kalaulah orang nampak ataupun orang tercium bau busuk itu tak ada orang dekati kita pasal kita berdusta. Tapi jelas kepada kita sebenarnya keadaan-keadaan ini ya. Okey. Berkata benar akan mendorong seseorang menjadi manusia yang baik maka berhati-hatilah kerana setiap apa yang telah diucapkan akan memancarkan cahaya kebenaran di dalam hatinya sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan azima al ahzab ayat 70 71 ya maknanya orang yang bercakap benar ini akan terpancar cahaya ya, ya dan akan terpancar sorry setiap apa yang telah diucapkan akan memancarkan cahaya kebenaran di dalam hatinya terpancar kebenaran itu di dalam hatinya cahaya bukan kebenaran terpancar cahaya dalam hatinya bila dia bercakap benar. ya eh? Dan sebagaimana firman Allah SWT, Wahai yang beriman, bertakwalah kamu pada Allah dan katakanlah perkataan yang tepat, benar, dalam dalam segala perkara, supaya dia memberi taufik dengan menjayakan amal-amal kamu dan mengampunkan dosa-dosa kamu. Bila kita bercakap benar, maka ant, pertama dia kata di sini, ya, eh? bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkara yang tepat supaya dia memberi taufik dengan menjayakan amal-amal kamu, amal -amal kamu mengampunkan dosa-dosa kamu dan ingatlah sesiapa yang tak pada Allah dan Rasulnya maka sesungguhnya dia telah berjaya mencapai sebesar-besar kejayaan sungguh ya kita ni tak nampak hak yang ujung di akhirat nanti tu yang kita duk nampak duniaannya jelah ya. Ha, kalau kita cakap benar ha, maka takut kita akan dihukum ha, oleh hukuman-hukuman yang ada di atas dunia ini. Tapi kita lupa ya dengan hukum Allah bila kita berbohong. Ya, kata Nabi tadi bau busuk menyebabkan malaikat akan lari daripada kita. Dan kata Allah lagi kepada kita bahasanya orang-orang yang ya ha, telah bercakap benar tidak berdusta maka insyaallah ya terpancar dalam hatinya cahaya kebenaran terpancar kalau benda tu boleh nampak masyaallah ya ha, dan lagi sesungguhnya dia telah berjaya mencapai sebesar-besar kejayaan orang yang tidak berdusta akan mencapai sebesar-besar kejayaan dalam hidupnya seorang muslim dalam menunaikan tugas <coughs> bergantung pada kesungguhan Apabila banyak melakukan kebaikan dan kebenaran, maka pasti mendapat kemajuan dan kejayaan. Jika sebaliknya, mereka tidak akan memperolehi kejayaan. Ya? Seorang Muslim dalam menunaikan tugas, ia bergantung kepada kesungguhan. Apabila banyak melakukan kebajikan dan kebenaran, mereka pasti mencapai kemajuan dan kejayaan. Pasti konform ya eh? orang yang melakukan kerja dengan sungguh-sungguh ya -sungguh, eh? menjalankan tugas dengan sungguh-sungguh ya -sungguh, eh? melakukan kebaikan dengan, dengan kebenaran mereka pasti mendapatkan kemajuan kemajuan dan kejayaan ingatlah percayalah jangan cakap bohong jangan menipu jangan tidak amanah ya eh? sebenarnya kejayaan pada orang yang bersikap baik orang yang jujur dan orang yang amanah Ya? Eh? Kita tengok satu hadis Nabi yang agak panjang. Saya baca maksud saja. Kalian harus berkata benar. Kerana perkataan yang benar akan memperolehi kebajikan. Dan untuk menuju ke jalan-jalan ke syurga. Ha. Eh? kalian harus bercakap benar. Kerana perkataan yang benar akan memperolehi kebajikan. Dan untuk menuju jalan ke syurga. Orang yang tidak berdusta dan berpegang pada ucapan yang benar tercatat di sisi Allah sebagai orang yang sedik, yakni yang boleh dipercayai. Berhati-hatilah kalian, janganlah sampai berdusta kerana dusta akan menyeret kalian kepada kepada durhaka dan kedurhakaan akan menjerumuskan kalian, kalian ke dalam neraka. Seorang hamba Allah yang berdusta dan membiasakan diri berdusta tercatat di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai pendusta sebilah ya musim ni musim semua ya. Maknanya orang yang tidak berdusta dan berpegang pada ucapan yang benar tercatat di hati kalian janganlah sampai berdusta. Apa tercatat di, di, sisi Allah sebagai orang yang sedik. Berhati-hatilah kalian janganlah sampai berdusta kerana dusta akan mengeret kalian kepada durhaka dan kedurhakaan akan menjerumuskan kalian ke dalam neraka. Bohong boleh menjerumuskan kepada Nur, apa, durha, apa, kedurhakaan dan kedurhakaan boleh menjerumus kepada api neraka. Waliyahzubillah ya muslimin, muslimat semua. Seorang hamba yang berdusta dan membiasakan diri berdusta tercatat di sisi Allah SWT sebagai pendusta. Waliyahzubillah ya. Melaku pekan perkara yang tidak baik merupakan punca kerosakan jiwa dan melenyakkan iman dari seseorang. <coughs> Maknanya, Melakukan perkara yang tidak baik merupakan punca kerosakan jiwa dan lenyaplah iman dari seseorang. Waliyazubillah ya. Apa? Dia kata di sini uh, merupakan punca kerosakan jiwa dan lenyaplah iman daripada seseorang. Hadis yang diwayakan oleh Malik bin Mas'ud menyatakan bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, Wala yazal wala yazalul abdu yakzibu wa yataharrul kadhiba fayaktubu fayaktabu fi qalbihi naqtatan sauda hatta yaswadda qalbuhu fayaktabu indallahi minal Orang yang berdusta dan membiasakan diri berdusta di dalam hatinya ada titik hitam yang akan menghitamkan seluruh hatinya Allah Subhanahu Wa Taala tercatat sebagai salah seorang pendusta. Eh, hatinya Allah Subhanahu Wa Taala tercatat sebagai salah seorang pendusta. Tanya akan menghitamkan seluruh jiwa hatinya dan Allah Subhanahu Wa Taala mencatat sebagai salah seorang pendusta. Latifah Ali, ya, eh, Okey. okay, ya, eh, okay, okay, okay. Eh. Last kali, kita tengok firman Allah dalam surah An-Nahl ayat 105. Inna ma yaftaril kaziba la yu'minuna bi ayati wa ulai kahumul kadzibun sebenarnya tergamak berdusta itu hanyalah orang-orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah dan mereka itu ialah orang-orang yang bertabiat berdusta ha, maknanya kalaulah ya, eh, orang yang tidak ya kalau orang beriman dia tidak akan tergamak untuk melakukan dusta kepada Allah Subhanahu wa taala berdusta dengan manusia berdusta dengan manusia sama juga kita berdusta dengan Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan beri ganjaran ya dosa ataupun kita katakan Allah beri balasan dosa kepada kita atas apa-apa yang telah kita lakukan lebih-lebih lagi, dalam pendustaan kita dengan Allah, dusta kita dengan ibu bapa, dusta kita dengan suami, dusta kita dengan rakan taulan, dusta kita di dalam urusan-urusan harian kita. Terutama sekali, di dalam menjalani perniagaan. Ya? Ha. Orang bekerja, pejabat pun ada juga berdusta. Bukan kata orang berbisnes ber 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 sahaja. Ya? Tapi, itulah keadaan masing macam semua. Kadang-kadang, ya kita suka sangat benda-benda macam ni sebab tak nampak ya tapi kesannya sekali kita berdusta satu titik hitam akan berada dalam hati kita banyak mana kita berdusta maka banyaklah titik-titik hitam yang akan ada di dalam hati kita bayangkanlah musim-musim macam semua dengan umur kita yang telah lama ni saya lebih-lebih lagi Betapa banyak titik-titik hitam yang ada di hati kita sekiranya kita tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar ya. Okey, muslimin muslimat semua, setakat itu dulu perkongsian untuk pagi ini. Terima kasih kepada pihak penganjur kuliah kita pada pagi ini kuliah subuh iaitu surah An-Nur fasa 3. Ya. Ha yang kerana telah memberi kita luar ruang dan peluang-peluang untuk kita berkuliah bersama, menuntut ilmu bersama, mencari sesuatu, menggali sesuatu yang ada, yang terdapat di dalam Al-Quran dan juga hadis-hadis Rasulullah SAW mudah-mudahan menjadilah kita orang-orang yang terbaik ya? dan mudah-mudahan akan kita beroleh ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih pada Surah An-Nur. Terima kasih pada sahabat-sahabat yang selalu bersama. Terima kasih Daun Keladi. Terima kasih atas komen-komen yang diberikan. Mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua. Akhir kata, mohon maaf atas salah silap. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan insyaAllah, Ya, Saira, kita ada dua kuliah lagi secara online jam 11 dan jam 2 dan 1 tengah hari. Insya-Allah kita bertemu, Mek. Terima kasih, Mek. Akhir akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.